Yes, Jolin, siapa tuan kuda? Kuda besar. Tuan kepada kuda itu, siapa? Siapa? Kuda. Oops. Keldai. Kecil. Okey, betul, keldai kecil. Tapi siapa tuan? Tuannya lelaki. Wah, kita tengok gambar ini. Tuan dia lelaki. Tapi tuan ni kerja apa? Apa? What does he do? Yes, Michelle. Kerja. Oh, Michelle. I want Michelle. Tuan seorang peniaga. Hah? Seorang peniaga? Jom kita tulis dulu. Peniaga. Okey, uncle nak kamu sebut ini dengan uncle. Zongshen, sebut kalau masih peniaga. Peniaga. Di sekeliling Kaishong ada peniaga tak? Boleh Kaishong tunjuk tak kamera? Ada peniaga tak di sini? Jom kita pergi tengok Kaishong. Jalan. Jalan Kaishong. Jom kita tengok peniaga ini jual apa? Biskut. Oh, peniaga. Oi, kita ada peniaga di sini. Peniaga ini jual apa tu? Wih, macam ada macam mana makanan di situ? Jual apa tu, Kaishong? Hah? Ayam goreng. Ayam goreng. Wah, siapa suka ayam goreng? Angkat tangan. Angkat tangan kalau kamu suka ayam goreng. Wah, Zongshen.